Imit kayaknya ada. Drawing. Dil, turut akan. Imit ada, imit ada. Thank you. OP anjing. Masih di situ. Di lapangan. Tiga-tiganya. Cabut kayaknya. Di ada masih ada yang di sini tadi. Tiga-tiga di situ tadi. Sekarang lagi. Masih ada, bro. Masih ada step. Enggak ada. Yang... Masih ada step nih. Di mana tadi? Tadi sih di sini. Iya. Yeah. Kosong, bro. Kayak belakang ini enggak tahu gue ya. Cantar-tantar, gue panas. Dia. Tarik, Chris. 10 seconds left. One enemy remaining. Nice. OP. I will see you. Andal dia.